Tak tuan-tuan. Ya. Yeah. Tuan-tuan lambat buat apa ni apa dia punya rakaman tak apalah ya. Yeah. So balik pada cerita tadi ya. Yeah. Ha, kita ulang saja. Uh, page 44 soma makna telah berpuasa. Ini past tense verb. Past tense verb minimum tiga huruf. Cuba tengok tuan-tuan soma Haji Nazri ya. Yeah. Soma sod alif mim. Tapi kalau yasumu ya yeah. yasumu adalah yasumu adalah present tense verb. Dia dua lah tuan-tuan. Sama ada past tense telah berlaku atau present tense lah. Ya. Macam mana kita nak tahu dia present tense? Ya. Dia ada empat huruf di awal. Sama ada Hamzah di atas alif. Sama ada Nun. Sama ada Ya ataupun Ta. Ya. Ha. Jadi di sini Ya. Ya itu tanda present tense verb. Ya. Dan present tense verb Ya ni untuk Hua. Untuk dia lelaki. Kalau dia perempuan Ta. Ta sumo. Ya. Ha. Itu je beza dia tuan-tuan. Ya. Kemudian siaman dia noun. Macam mana kita tahu dia noun? Dia ada tanwin di akhir. Sauman pun ada tanwin di akhir. Ya. Apa beza dia? Dua-dua puasa, dua-dua fasting. Cuma siaman fasting yang longer fasting. Ya. Ha. Kalau sauman ya shorter fasting. Shorter ni maknanya macam contoh puasa hari Arafah tu sauman. Ya. Puasa hari apa 10 Muharram sauman. Sebab dia satu hari je. Ya, kalau dia dua hari, sepuluh dan sebelas ya ataupun 9 dan 10 masih sauman lagi. Ya puasa 13, 14, 15 masih sauman lagi. Tapi kalau puasa lebih daripada tu contoh kita kata puasa apa lagi yang panjang. Selain pada Ramadan puasa apa lagi yang panjang? Ya, Haji Syari apa puasa yang panjang? Puasa Ramadan, uh, puasa apa yang panjang? <laughs> puasa dia mesti lebih panjang 30 hari puasa tak ada lebih dari 30 hari, tak ada. Kurang dari 30 hari. Tak ada dia, tak ada. Ada tak tak panjang dapat. pun ada, ya. Ha. Tapi ya, yeah, biasanya 30 harilah, lebih ada. Ada tak turut. puasa yang Kaya lebih dari 30 hari? Puasa yang berturut-turut. <laughs> ha. Yalah, puasa apa tu? Ya, memang kita bahasa Arab tuan-tuan, tapi tuan-tuan jangan lupa pekah. Yeah, ya, ha. Puasa apa yang 2 bulan berturut-turut puasa apa? puasa kifarah kifarah. Puasa ya sebutannya kafarah. Kafarah. Kafar. Kafar. Okay. Ya, betul kan ya? Kafarah. Bagi orang lelaki yang bersama dengan isteri dia pada bulan Ramadan, siang Ramadan, yang dia kena puasa dua bulan betul-betul itu kita panggil siam. Ya. <laughs> puasa lain yang kita boleh panggil siam adalah puasa yang panjang juga ya. Ha walaupun dia tak sampai sebulan ya, tapi dia panjang. Puasa apa lagi? Puan-puan, puasa apa lagi? Yang panjang sikit. Mana lebih daripada tiga hari tu? Puasa apa tu? Puasa 6. Puasa apa? Puasa enam. Ha, ah, puasa enam, tuan-tuan. Ya. Kak tu jawab apa tadi? Puasa Siti Khadijah? bukan. Saya kata ni. Puasa ah. Awal. Bulan puasa apa? Awal. Tak bulan salah, tak Oh puasa. Okey. Ha, betul. Boleh juga. Puasa daripada 1 Zul Hijjah sampai 9 Zul Hijjah. Boleh. Itu juga dipanggil sebagai puasa sebagai siam. Pasal dia 9 hari. Ya. Ha. Daripada 1 Zul Hijjah sampai 9. Ya. Ha. Biasa kita puasa 9 sajalah. Hari Arafah kan. Pasal 10 hari bulan tak boleh. Sebab 10 hari bulan raya haji. Ha. Jadi puasa Zul Hijjah 1 sampai 9 itu siaman. Kalau puasa enam, siaman. Yang lain, kebanyakannya adalah saum saja. Ya, yeah? okay, selesailah. Apa makna soma ya sumu? Berpuasa. Ya, yeah, soma telah berpuasa. Ya sumu sedang berpuasa. Siaman puasa panjang. Sauman puasa pendek. Selesailah. Ya, yeah? ha, Di kamus kita, muka surat 130. Ya, yeah? tuan-tuan yang baru join, ya, yeah? buka lah muka surat 130. Ada soma ya sumu, sauman, siaman ada. Yeah? Ha, ya, jadi dia punya, apa kita panggil? dia punya apa ni perkataan tu ya jangan kita lupalah ya okey ya selesai di situ kita pergi tiga huruf lagi ya sebelah dia yang warna biru ni ya ataupun warna ungu ni ya ramida mari kita tengok ramida pula ya ramida yarmadu ramadan ya ramida mari kita buka ya tuan-tuan masing-masing buka apa ni apa kita panggil kamus kita ya tengok ramada ramida Ro, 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 ya tengok ro. siapa dah jumpa bagi tahu ya sebab bahasa Arab ni macam nilah tuan-tuan belajar bahasa ya tuan-tuan kena rajin tengok kamus ya tuan-tuan jangan masuk kelas aja tengok kamus ya ha, di rumah tu cuba tengok rajin-rajin kan ya 110 satu kosong satu satu kosong, okay. Sebelah mana? Ya, Jadi, ya, tengah, kiri tengah. Kiri, ha, sebelah kiri ya. Alhamdulillah dah jumpa dah. Jadi romido ya. Ha, itu tengok romido. Jadi romido ya. Maknanya telah memanaskan. Ya, perkataan puasa Ramadan kita ni daripada romido root word dia. Romido telah memanaskan ya. Walaupun di sini tak tulis telah, tapi understood sebab romido memang past tense verb. Romido past tense Yarmadu present tense jadi kalau Romido, ya, dia punya present tense-nya Yarmadu, ya. Romido Yarmadu. Dapatlah Ramadan pendek aja. Ya, ha. kalau Ramadan kita ni Ramadan. Jadi ya, ditambah alif nun di belakang untuk membezakan dia. Untuk bagi dia satu istilah, ya. Sebab Ramadan dia tak ada alif lam. Ramadan tuan-tuan tak boleh letak alif lam. Ya, memang tak boleh letak alif lam. Ya, ha. sebab apa tak boleh letak alif lam? Sebab dia memang satu nama yang yang tak boleh letak alif lam, ya. Dia nama special. Macam perkataan Mekah. Mekah boleh letak alif lam, tak boleh. Ya, Al-Makkah tak boleh. Ya, ha. Jadi kita hanya baca Makkah. Ya, Makatun boleh Makatun, Tanwin pun tak boleh. Ya, jadi Ramadan ni sebiji macam perkataan Makkah. Tonton tulis Makkah. Min kaf tak marbutah ya ah kat tu juga tulis. min kaf tak marbutah min kaf tak marbutah bagi dia bunyi bagi bunyikan ya makatu ataupun makata ni special tuan-tuan jarang ada ya makatu makata boleh letak alif lam tak boleh boleh letak tanwin tak boleh maknanya makatu ni dia kategori apa ya abnormal noun abnormal dia hanya boleh baca beberapa cara kat mari tu makatu ni boleh baca beberapa cara? Dua dua dua. Wa uh, makatu dan makata, dua cara. Boleh baca makati? Boleh? Tak boleh, boleh. Tak boleh. Tak. Sebab dia abnormal noun, tak boleh baca tiga cara. Ya. Ha. Kemudian boleh letak alif tak boleh. Boleh letak tanwin, tak boleh. Ya. Ramadan sama. Special Ramadan ni, tuan-tuan. Ya, memang anugerah daripada Allah. Boleh letak alif lam Ramadan tak boleh. Boleh boleh tanwin tak Ramadan? Boleh tanwin ke tak boleh? Apa Kak Kak Zainab? Tak boleh ustaz. Ha, boleh. Dia macam Mekah juga. Berapa cara Ramadan boleh baca? Ramadan Ramadan satu. Ya, macam Mekah jugalah dua cara. Ya. Maknanya apa? Ramadonu dengan Ramadan. Nah, Ramadonu domah, Ramadana fathah. Boleh baca Ramada ni? Tak boleh tak boleh tuan-tuan ya ha, tak boleh baca bari bawah kasrah tak boleh dia adalah special noun kita panggil ya dia noun ya dia abnormal tapi dia special ada dua yang kita dah dapat contoh dah satu makkah ya makkah mana dia boleh tempat boleh lawan tuan-tuan ya makkah ni ya dia punya pahala satu puak satu sembahyang aje ribu kali ganda madinah pun tak boleh lawan masjid aqsa pun tak boleh lawan ya madinah seribu aje masjid aqsa 500 ya ha, tapi apa ni makkah 100 ribu kali ganda Itu orang berebut pergi tuan-tuan Perempuan, tuan-tuan dan perempuan pun Mungkin sebahagian akan pergi Ya, Kak masjidah pun akan pergi Ke apa kita panggil Ya, ke Apa ni, apa uh, Puasa Ramadan di sana Ya, umrah di sana kita kata Ya, especially orang pergi pada 10 malam terakhir Nak ambil peluang Ya, Laylatul Qadar di sana Lagilah diganda pahala Tuan-tuan Ya, memang kalau boleh badan sihat pergilah Ya uh. Okey ya, itu dia punya ceritanya satu lagi special Ramadan. Mana ada yang sebaik Ramadan? Tak ada tuan-tuan. Bulan yang terbaik hanya untuk umat Muhammad, ya. Dan sebab itu, ya, dia special name. Dia abnormal noun dan dia special noun, ya. Ramadanu boleh baca dengan domah, Ramadhanu boleh baca dengan fathah. Maknanya kalau dia jadi subjek di awal ayat Ramadhanu. Tapi kalau dia jadi objek, ya, Kak Zainab, kalau dia jadi objek Ramadan Objek Ramadana. Ramadana. Ya. Yeah. Kalau dia datang selepas min huruf-huruf apa preposition Ramadan Ramadan uh, juga. Tak. Ramadana juga. Dia tak boleh baca baris bawah. Patutnya selepas preposition 9 tu kan. Ada 9 preposition kita tak boleh baca dengan lain baca kasrah baris bawah tapi tak boleh. Sebab Ramadan special, Makkah pun special. Kalau kita kata min makkah ya anta min aina ana min makkati tak boleh. Ana min makkata. Ya ha. Ana fi Ramadona. Ya saya dalam bulan Ramadan. Ana fi syahri Ramadona. tetap Ramadona. Tak boleh Ramadoni. tak boleh tuan-tuan. Ya ha. jadi dua perkataan ni tuan-tuan jangan lupa ya. Makkatu makkata ramadanu ramadana. Itu yang special ni. Setakat ni kita jumpa dua lah yang special ni, ya dia exception lah, ya dia tak peduli, ya dia memang, ya kita kata dua apa ni maka lokasi tempat yang paling mulia atau muka bumi Ramadhan masa atau bulan yang paling mulia tu. Ya, bulan yang paling mulia tak ada bulan lain lah. Ya, bulan Zulhijjah pun tak boleh lawan bulan Ramadhan. Bulan Zulhijjah yang boleh lawan Ramadhan satu aja hari hari ya tuan tuan. ya pada hari Arafah hari Arafah tu yang boleh lawan ya ha boleh lawan tu kerana apa kerana dosa diampun paling ramai orang diampun dosa pada hari itu ya Ramadan pun sama juga ya ha setiap hari Allah ampun dosa kita setiap hari Allah bebas-bebaskan kita daripada daripada apa ya daripada api neraka setiap hari sama ada kita sudah termasuk atau belum ya kita mohonlah pada Allah Ramadan tuan-tuan terutamanya sebelum berbuka puasa ya sebab buka puasanya Allah ampun dosa tuan-tuan ya tu dalam hadis Imam Ahmad ya hadis Imam Ahmad ya sesungguhnya bagi Allah itu ada orang yang dibebaskan daripada api neraka bila tuan-tuan ya ketika dia berbuka puasa ha, maknanya sebab apa ketika dia buka puasa tu Allah Allah dah apa Allah dah hapuskan dosanya lepaskan dia daripada azab neraka kerana dia puasa sebelum ni dan dia berdoa beristighfar minta ampun pada Allah sebelum berbuka puasa waktu tu ya ha, terutamanya semalamlah Semalam hari Jumaat kita dah terlepas dah ya. Ha kita dah terlepas satu hari dah. Ustaz bagi tuan-tuan yang ikut kelang niah semalam ustaz ada bagi tahulah ya. Ha tapi kalau dah terlepas kita ada tiga Jumaat lagi insya-Allah minimum. Ya. Okey selesai. Ada soalan apa-apa? Ramida, fa'lun madin ataupun past tense verb dengan makna telah memanaskan bukan memanas ya, memanaskan. Yarmadu sedang. Ya Ramadan pemanasan. Ha. Jadi maknanya ya Uh, Ramadan ni dia dia apa ya Ramadan ni kita tengok balik muka surat 110 dalam bracket tu ya uh, kamus kita Ramida Yarmadu Ramadan Ramadan tu dia punya noun form ni kita panggil verbal noun ya verbal noun ya jadi kalau Ramida telah memanaskan Yarmadu sedang kalau Ramadan Ramadan maknanya Ramadan maknanya pemanasan dia panggil kata nama terbitan ataupun verbal noun Ya, yeah. itulah cerita dia. Kat Maria Tun okey ke verbal noun? Boleh faham ya? Yeah? Verbal noun. Okey. Okey, Kita dah selesai dua apa? Dua verb, satu soma, satu lagi romida, kita pergi satu lagi syahara. Syahara, sebelah kiri yang kelabu tu, ya. Yeah. Syahara. PM Madin juga, ya. Yeah. Itu pun past tense verb. Minimum tiga huruf, ya. Yeah. Syahara. Kita ada yasharu ya present tense verb syahara Yasharu ya kita ada syahron ataupun syuhratan ya ha. apa makna syahara telah menyebar luaskan telah mewarwarkan boleh ya syahara telah mewarwarkan yashharu ya makna sedang atau akan syahron ya penyebarluasan ataupun pe apa ni perbuatan mewarwarkan ya ha. itu cerita dia jadi bulan Ramadan ya kita dah ada soma telah berpuasa ada ramada ya bulan tu membakar memanaskan dosa-dosa kita habis dosa kita dibakar mudah-mudahan kemudian syahara menyebarluaskan. luaskan ya sebab ini bulan ya kita ajak orang datang buka puasa ya kita ajak orang sebarluaskan luaskan maklumat tentang uh, pahala kita ditambah ya dilipat gandakan semualah cerita yang samalah tuan-tuan okey selesailah tiga perkataan. ada apa nak tanya untuk tiga apa ni past tense ataupun present tense verb ni ya tiga lah kalau past tense verb tiga huruf ada apa nak tanya silakan kalau ustaz, ustaz boleh tolong ya nak tanya gender dia apa ustaz gender semua adalah masculine semua contoh yang dalam ni adalah masculine ada lain gender masculine lah sebab tu kita kata Ahmad Soma tadi kan Ahmad Soma ya kemudian tadi dia jawab apa tadi ya apa siapa jawab tadi Kak Noraini ke Kak Mariatun tu jawab ya kalau Fatimah Somad Somad kan kita sebut tadi di awal ya tapi di sini tuan-tuan fokus sebab bila tuan-tuan campur nanti ter, terkeliru jadi kita fokus pada masculine dulu ya kita fokus pada masculine ya ada apa silakan perkataan yang kita tak dapat ya usah bantu silakan ada apa Syahran orang ustaz. Ya. Yeah. Maksud dia apa yang menyebar luaskan je. Bukan pelebar, penyebar luasan. Dia jadi uh, verbal noun, penyebar luasan. Bukan orangnya. Bukan orangnya, tapi dia punya aktiviti tu, penyebar luasan. Ya, yeah. bahasa Melayu kita panggil kata nama terbitan. Bahasa Melayu. Bahasa orang putih verbal noun. Bahasa Arab dia masdar masdar bahasa Arab ni ya ha, jadi yang dalam bracket tu semua mana yang dalam mana mana yang dalam bracket macam soma ya siaman sauman yang tanwin tu itu in bracket lah semua tu ya ramida yarmadu ramadan ramadan tu in bracket syahara ya syahru syahran dengan syuhratan tu in bracket in bracket tu maknanya dia adalah verbal noun kalau kita tengok kamus kita semua dia adalah verbal noun ya ha, tu dia punya cara untuk bezakan ya balik pada Syahara tadi. Syahara dia past tense verb untuk feminine ya. Eh untuk masculine sorry. Yasharu untuk present tense verb. Syahran dengan syuhratan dia verbal noun. Sebab tu dia ada tanwin. Ya. Bila dia ada tanwin maknanya dia maknanya dia noun. Ya. Apa tanda noun? Kita dah bagi enam tadi. Ya bagi balik tanda noun tadi apa Kak Masita bagi enam tanda noun. Satu. Ya ada alif lam, ada alif ta, di mana di mana alif lam di di awal okey alif ta di belakang betul. ada tanwin okey lain ada alif maksurah hmm contoh alif maksurah tadi nama orang siapa Musa, Isa, Najwa, Budha, okay. hmm. Husna betul kemudian apa lagi tanda alif tanda Al tanda nama tak marbutah dia kan marbutah yeah. ya ada satu lagi satu lagi alif mamduda alif mamduda ya yeah. contoh ya yeah. as sama langit as sama panjang ya yeah. satu pun jauh as sama jauh di atas tu ha nah, jadi tu tanda dia alif lam di awal ya yeah. tanwin di akhir alif ta ya yeah. di akhir untuk plural feminine. tak marbutah untuk singular feminine. Alif maksurah di akhir untuk nama lelaki Musa Isa ataupun Najwa tadi. Dan alif mamdudah. Alif mamdudah ni biasanya untuk perempuan juga. Feminin. Ya, ha. Cukuplah enam tanda tu pun dah banyak dah tu. Okey. Ya. Yeah? Jadi fi'il kita dah selesaikan. Fi'il apa ni. Verb yang tiga huruf. Soma. Ya. Ha. Pasten verb. Ya. Yeah? Tiga huruf. Romido. Pasten verb. Tiga huruf. Syahara. Pasten verb. Tiga huruf. Ya, yeah. ha. kalau ada soalan silakan. Kalau tak ada ha. kita masuk. Okey, ke... Ustaz saya nak tanya. Silakan. Uh, okey, uh, words yang ada sekarang ni Ustaz bagi contoh ni. Mm hmm. Dia ada ke boleh jadi lain pada ni lagi? Ada atau tiga ni saja ke yang kita perlu tahu selain daripada tak marbutah semua tu lah, feminine and uh, yeah, that's all. Ada ke can it be another word panjang lagi ke macam mana? Contohnya macam mana? Ustaz, ustaz, ustaz tak faham <laughs> soalan. okey. Sekarang ni kita belajar ni tiga sahaja kan, maksud yang samalah lebih kurang cuma beza dia past tense, present tense uh, Apa lagi tadi ya, past tense, present tense and then banyak dan sikit kan hmm. Tapi kalau selain daripada three letter word ni, hmm. uh, can it be longer? Uh, in, uh, then dia jadi ayat lain lah tapi the, bit, the uh, root word is still the same Ustaz so, faham I tak? Mungkin Faham? mungkin boleh mungkin tak boleh tapi secara umum inilah dia ya ada ya contoh macam syahara tu syahara kita boleh tambahlah Ishtahara contoh dia macam tu kan maksud dia tambah oh tambah kalau utuh. Ishtahara dah jadi apa tu ustaz ha mai kita tengok ya ha kita tengok ya ha kita tengok Ishtahara cuba tengok ya ha tengok pada alif alif syin ta ha ra ya alif syin ya ha jadi alif syin tengok ya. Mari kita tengok. Kalau ada kita boleh tunjukkan contoh ni. Ya yeah. Ya alif shin ta ha ra. Dal jim zai atas lagi ya. Saya baru jumpa lah saya punya kamu tu Ustaz. First time saya tengok ni. <laughs> baru jumpa maknanya tak tak pernah buka lagi. Tak pernah. <laughs> ha, jadi kena buka lah ya. Kena selalu ya macam ustaz ni ustaz ustaz fotostat dia besarkan dia ya jadi ustaz hmm. punya apa kita panggil pergi kedai je ya bagi je kamus tu kat kedai dia akan buat kejap je ya tak sampai setengah jam pun dia buat ya ustaz yang page 20 ke ya page 20 okey kiri kanan kanan bawah kanan bawah ishtahara ya ishtahara okey dah jumpa betul ustaz betul, betul. Ishtahara. terima kasih ya Ha, jadi Kak Masitah boleh tengok ishtahara. Jadi root dia shin ha Macam tadi kan syahara dia root word dia yang ni kita tunjuk ni. Ya yeah. ha. Yang dalam ni dia tunjuk syahara ya yeah. shin ha ni root word dia tengok kesan ustaz ni pada pada apa kita panggil pada screen yang ustaz share ni. Tapi dalam yeah. buku kita Buku surat 20 ishtahara. Ha, ah kalau Kak Masitah tanya boleh tak tambah boleh tambah lah Ya. Yeah. Syahara maknanya telah menyebarluaskan, telah mewarwarkan. Kalau ishtahara telah menjadi masyhur. Tapi hmm. dia tetap, tapi, tapi dia tetap meaning dia lebih kurang sama juga. Cerita tentang ya. Yeah. Ha, tu macam tulah ya. Yeah? Ha, tapi jaranglah ada benda macam ni ya. Yeah? Bukanlah selalu, bukan semua macam soma. Jadi soma jadi jadi istah ista soma ke tak ada, tak ada. Itu so lah. Okey. <laughs> itulah yang confusing ni ustaz tapi tak banyak bukan bukan hmm. banyak yang macam soma tak boleh tak boleh benda lain Romido tak boleh memang dia tiga tiga three letter hmm. tapi okay. kalau syahara tu boleh jadi ishtahara ya jadi ishtahara okey ya itu kalau dia tiga huruf ya pasten word kita pergi ke yang empat huruf aftara sebelah pada soma ni ya tengok pada skrin puan ya kita ada soma tiga huruf kita ada aftara empat huruf pula empat huruf ya dan bila dia empat huruf biasanya hamzah di awal ya dia empat huruf hamzah di awal aftara ya ini kita panggil iftar tu ya cuba tengok aftara yuftiru iftaron iftar iftar itulah maknanya ya apa ni dia punya verbal noun je ya kalau aftara telah buka puasa kalau yuftiru sedang kalau iftar majlis tu, majlis dia tu, ya, program buka puasa di kita panggil iftar. Ya, Jadi kita kata Persatuan Wanita Islam Prihatin akan mengadakan majlis iftar. Ha, ya, pada petang ini contoh kita kata. Ya, jadi Persatuan Wanita Islam Prihatin akan mengadakan ya, majlis iftar. Ya. Jadi orang yang datang, ya, dia akan yuftirulah. Yuftiru. Yuftiru maknanya kalau Ahmad datang, Ahmad yuftiru. Kalau Fatimah, tuftiru. Ya, dia dengan amzah nun yata di depan sebab dia present tense verb. Tapi kalau past tense aftara, ya, tapi takkanlah petang ni aftara, aftara petang semalam sebab dah berlaku aftara tu. Tapi kalau yuftiru sedang, takkanlah sedang buka puasa mana masuk waktu lagi. Ha, jadi boleh tak kita kata yuftiru tu petang ni? Boleh. Ya, pukul 7 apa kita panggil? Pukul empat petang ni, 25 petang ni, dia akan yuftiru boleh. Ya, kita kata Ahmad, ya, yuftiru, ya, fi uh, indal maghrib. Ahmad, yuftiru akan berbuka puasa indal maghrib. Pada waktu maghrib. Ya, indah tu maknanya pada waktu, di sisi. Ya, during kita panggil, indah. Ya, during maghrib. Bila Allahu Akbar, Allahu Akbar, maghrib lah tu. Ya, kita kata indal maghrib, maka dia pun yuftiru dia akan berbuka puasa. Jadi yuftiru tak mesti sedang. Yuftiru juga boleh makna akan. Ya sebab tak logik. Ya takkan kita kata Ahmad yuftiru, ya Ahmad sedang buka puasa tak? Tak logik. Mana waktu masuk lagi? Boleh tak yuftiru dengan makna future? Boleh. Ya boleh makna future. Jadi kalau aftara confirm past tense. Kalau yuftiru present and future. Boleh tak faham? Tuan-tuan, kau masih okey. Yuftiru present and ya, future. Ya faham faham. Okay. Kesalah. Iftarun. Iftar tadi apa? Dia punya verbal noun dia. Iftar. Ya. Ha, Mananya majlis tu. Program tu kita panggil iftar. Ya. Kita tak bolehlah kata persatuan wanita Islam prihatin akan mengadakan aftarah. Tak kena. Ha? Majlis aftarah. Tak boleh. Majlis yuftiru. Tak boleh. Majlis iftar. Iftar boleh. Iftarun boleh. Macam tu lah cerita ni. Okey ya tuan-tuan. Itu kalau empat huruf. Selesai empat huruf. Ya. Ha. Kalau ada soalan sila tanya Kalau tadi tiga huruf Tapi yang pasti Past tense Semua huruf akhir dia Fathah <coughs> Soma Kita kata Fathah min Romido Fathah dot Syaharoh Fathah roh Aftara. Fathah roh juga ya, Walaupun dia empat huruf Tetap juga dia punya Past tense dia Baris dia mesti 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 fathah di akhir Aftara. Itulah cerita dia Boleh ya Okey ya Kita tengok yang Berapa huruf pula ni ya kita tengok yang lima huruf tasahara tasahara ni ustaz ambil semua yang berkaitan dengan puasa je ni ya tasahara ya supaya kita ada ada rasa apa kita panggil ada ada rasa ada sense of belonging pasal kita sedang berpuasa ya tasahara tasahara dah boleh agaklah tasahara maknanya bersahur ya telah bersahur tasahara ya kalau tasaharoh berhuruf lima satu tasin ha double dan ro ya ha, jadi lima huruf. Kalau aftaroh empat ya ha, kalau tasaharoh lima tasaharoh. Cuba tengok dia punya root word, word dia baris akhir dia tetap fathah juga macam aftaroh ro tu fathah tasaharoh ro tu fathah ro di akhir. Kalau nak jadikan dia present tense ataupun future tense ya tasaharoh Ya, yang ini tak bertukar. Tasahara ya tasaharu. Tetap dia mesti ya juga di awal. Ya. Ha. Kalau kita punya program tu kita panggil tasahur. Ya, ha. tasahur kita panggil. Program tu program tasahur. Ya. Persatuan Wanita Islam Prihatin akan mengadakan majlis tasahur. Ya, ha. pada esok pagi contoh. Majlis itu tasahur dipanggil. Tapi kita dok panggil sahur. Tonton tahu tak apa kesilapan kat ke situ? Apa kesilapannya kat maraton? Saya rasa rasalah Apa kesilapan ni? Ya, majlis itu tasahur. Ya, tapi kita panggil sahur. Sahur tu apa sebenarnya? Sahur tu apa? Oh. Salah tak apa, teka je. Sahur makan malam. Kan, ya. Sahur tu bukan makan malam. Sahur tu adalah makanan tu ya yeah. the food that you take the food that you eat is called sahur boleh faham tuan-tuan Abida, okey ke akamida okey okey saya okey ya yeah. jadi maknanya yang kita dok sebut sahur-sahur tu makanannya ya yeah. tetapi dia punya programnya tu kita panggil tasahur tasahur ya yeah. tapi orang kita kan tak peduli ya yeah. sebab ialah kita pun baru tahu kan baru belajar-belajar jadi mana orang tu sebut <coughs> orang tu sebut sahur ya sebab tu tasaharu bersahurlah kamu fa inna sahur barakah kerana pada makanan yang kamu ambil itu atau minuman yang kamu ambil jadi sahur tu merujuk kepada the food that you take or the water that you take ya the food and the water ya ataupun beverages yang kita ambil ya kita minum kopi ke minum milo ke Ya, apa ni hot chocolate ke apa ya susu dan sebagainya itu semua dipanggil sahur ya dia benda tu yang kita ambil tu minuman dan makanan tu tapi kalau dia punya program tu kita panggil tasahur ya ustaz dah bagi contoh tadi persatuan wanita Islam berhati akan mengadakan majlis Iftar persatuan apa apa ni wanita Islam berhati akan mengadakan majlis tasahur ya itu okey boleh faham tak Masjid tak okey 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 Alhamdulillah lah lah Sebab bila majlis dia noun. Ya, dia bukan perbuatan. Perbuatan tu tasahara tu. Ya, telah bersahur. Semalam Kak Masjidah telah tasaharat Ya, dia telah ber, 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 dia telah bersahur. Tapi ya, uh, esok pagi dia akan dia akan ya, kalau lelaki ya tasaharulah. Sebab future belum berlaku lagi. Takkan dia tengah sahur sekarang? Ya mana sahur sekarang? Makan tak boleh makan. Ya, tapi kalau majlis tu Tasahur, Tasahur, ya program, ya program menyediakan makanan kepada kepada fakir miskin, kepada asnaf contoh, ya kita menyantuni asnaf, ya jadi bila kita menyantuni asnaf tu kita sediakan sahur untuk mereka, kita sediakan sahur, sediakan makanan. Tapi majlis itu dipanggil apa tuan-tuan? Apa ma nama majlis itu? Karena apa majlis itu nama? Tasah, Tasah. Tasahur, Tasahur ya ataupun tasahur. Bentulah. Okey, tuan-tuan. dapat? Ya. Yeah. Boleh? Okey, kalau dapat kita akan pergi ke ayat pula. Ya, yeah, panjang lagi bawah tu, ya. Yeah. Ha ni baru ni baru vocabulary kita belajar. Sekarang kita nak apply pula, tuan-tuan. Okey, kalau ada soalan tanya dulu. Ustaz, ini, ya. spell, eh, ini spelling apa ni? Spelling dia ni kita pronounce as tasahur ke, bukan tasahura. Boleh, Tazahurun lah. Tasahurun atau hurun. tasahuran. Ya? Dia kalau hmm. tanwin ni mana tiga cara lah Kak Masjid Tasahurun, domah apa-apa ni. Domah apa, tanwin domah, tasahuran. Tanwin fathah ya. dan tanwin patah uh, dan tasahurin. Dan tasah. Tapi kita, dia, dia bergantung lah. Kalau dia, jadi, dia, subjek, tasahurun. Kalau dia objek, tasahuran. Macam kita kata kan? Ya. Kita akan buat ya tasahuran. Ha, kita akan buat tasahuran. Ya sebab sebab dia jadi objek ya tapi tasahur itu akan diadakan pada pukul 5.30 pagi contoh ha. dia jadi subjek kalau subjek tasahurun kalau dia jadi objek tasahuran kalau dia datang selepas apa ni preposition tasahu tasahurin tasahurin itu dia tiga cara sebab dia normal noun tuan dan dia balik-balik pada apa yang kita belajar ada normal noun ada abnormal normal noun boleh baca tiga cara boleh ada tanwin dan boleh alif lam ya tapi kalau apa ni macam tadi Musa Isa ya ha, tu memang abnormal satu cara je baca kalau Mekah dengan Ramadan abnormal berapa cara baca dua cara kita dah ada contoh dah ya ha, ustaz dah bagi contoh yang yang tuan-tuan boleh ingat ya nama lelaki Musa Isa kalau perempuan Husna ya Huda Najwa tak tambah satu lagi Salwa penyanyi Salwa Abdul Rahman. Ingatlah Salwa tu, ya. Salwa tu nama perempuan. Mana lelaki nama Salwa? Najwa nama perempuan, ya. Penyanyi juga Najwa Latif. Ya. Kemudian Husna, ya. Ha, Husna dengan dengan Huda kita kata, ya. Nurul Huda contoh, ya. Apa ni Malaysia punya swimmer dulu. Ya, ha, budak Cina kan, ya. Dia nama dia dia Chinese kan. Tapi dia guna nama Nurul Huda, nama komersial lah, ya. Ha, menang banyak pingat emas dulu. Ha, jadi huda. Huda tu mesti perempuan. Tak ada huda lelaki tuan-tuan. Ya, ada ya. Ustaz ada pernah jumpa lah huda lelaki. Tapi ustaz kata bapak dia silap lah. Dia kata nak buat macam mana ustaz? Kita tak belajar bahasa Arab. Ha, itulah. Tu. So datang ke bahasa Arab tak nak, datang datang. Ya. Jadi kan dah kena dah. Ya. Itulah cerita dia. Okey ya. Kemudian apa lagi? Ya. Kita dah sebut tentang tiga bentuk past tense verb. Ada past tense verb tiga huruf. Soma. Ada past tense verb empat huruf. Aftara. Ada past tense verb lima huruf tasahara. Selesai lah tuan-tuan. Ya, kita ada past tense verb, kita ada present and future dan kita ada dia punya verbal noun. Verbal noun boleh baca berapa cara. Kak Masita, verbal noun boleh baca berapa cara dalam konteks kita ni. Verbal noun tu. Berapa tiga baca? Cara lah. Ada baca tiga cara lah sebab dia normal noun. Hmm. Dia, dia normal noun. Itu itu je lah. Dia tak pergi benda lain tuan-tuan. Inilah Arabik. Tonton pergi mana pun, inilah dia benda Secara umumnya, inilah dia. Tiga huruf, empat huruf, lima huruf. Enam huruf ada, tapi jarang. Jarang, ya. Ha. Sebenarnya, tiga huruf paling banyak. Ya, macam Soma, Romido, Syahara tadi. Ya, Kak Masjidah tanya tadi. Boleh tak kita kembangkan? Boleh. Ada perkataan yang boleh kembang. Soma tak boleh kembang. Romido tak ada kembang. Syahara boleh. Ishtahara. Tapi jarang benda macam tu, tu ada. Jarang. Ya. Ha. Jadi kalau Syahara mewar-warkan ya memasyhorkan tapi kalau ishtahara menjadi masyhur ishtahara ya ha. kita kata Ahmad telah menjadi masyhur ya kerana dia telah memenangi apa kita panggil ya cabutan apa ni bertuah ya apa skim apa kita panggil ya skim perbankan tanpa faedah ke contohlah contoh dia ya jadi popular ya ha. dia dia jadi popular kerana apa ya kerana dia telah memenangi cabutan bertuah tersebut ya dia menjadi popular kerana dia telah dia telah dilantik menjadi penasihat kepada kepada persatuan contoh ya kepada satu apa NGO dan sebagainya contoh macam itulah ya jadi ishtahara kalau aftara empat huruf aftara empat huruf past tense ya past 10. kalau dia present ten? yuftiru ya ada bezalah ya yasumu ini yuftiru kalau tasahara boleh jadi uh, past tense boleh ya sebab past tense boleh tiga boleh empat huruf, boleh lima dan ada yang enam. Tapi enam tak banyak. Kebanyakan... You tiru. tiru, pun kalau masculine kan Ustaz. Kalau perempuan dah feminin dah lain dah kan. Tuf lah. Tuf tiru lah. Ganti yang ada Tuf tiru. Ada Tuf tiru. Uh. Jadi sebenarnya ganti. nak tahu ni je Ustaz. Nak tahu ni dia hmm. punya root word lah sebenarnya kan. Uh, root word memang kena tengok kamus lah. Kak, Kak Masjidah. Uh. kena tengok. Rajin tengok kamus lah. Ya? Kamus kita ni. Walaupun harganya murah. Tapi powerful ni kamu ni pasal dia tunjuk tiga cara ya dia tunjuk past tense past tense verb present tense verb dan verbal noun kita dah boleh buat ayat dah ya macam tadi ustaz bagi contoh ya ah, ahmad telah tasahara ahmad tasahara kalau ahmad akan ya ahmad telah tasahara semalam tasahara kalau besok ia ya tasaharu tapi majlis yang tu, tassahur, tassahuran dia datang tu tasahur tasahuran atau tasahurun ya bergantung dia jadi subjek tasahurun jadi objek tasahuran dia jadi dia datang selepas preposition tasahurin ya dia tak ada berubah benda memang tu je tuan-tuan dan puan-puan ya the, the good news is that arabik tu macam itulah pusing-pusing situ Pimai-pimai tang tu je dia tak boleh pergi lebih dah memang itulah dia punya jadi kalau kita faham dia punya konsep selesai lah cuma nak tukar macam anita tu ya kadang-kadang ya contoh kan kita kata macam apa ni Yuf tiru tadi kalau Ahmad yuftiru. Kalau Fatimah tuftiru ta. Ya. Kalau apa? Kalau ana uftiru, ana ana uftiru. Kalau kami ramai nuftiru. Itu ajalah. Tonton nak kena tahu kalau hamzah depan saya ana. Kalau nun depan kami. Kalau ya depan dia lelaki. Kalau ta depan dia perempuan. Nak nak pergi macam mana lagi? Memang tu je Ya, itulah dia cerita ni. Baca Quran, baca hadis sama je tuan-tuan. Ya tak tak jauh beza dia. Okey, boleh tuan-tuan ya. Apa soalan silakan. Kak Abidah ada apa nak tanya? Perempuan yang lain silakan. Ya. Tak nak tanya past tense past tense apa ni? Hmm. Past tense verb eh past tense verb. Past tense verb. Dia boleh baca satu cara je kan berakhir dengan fathah je dengan past tense verb dengan fathah di akhir betul. Ini semua singular eh. Ni yang kita cerita ni adalah singular uh, masculine ya. Yeah? Ha ni kita cerita masculine. Singular ya yeah? sebab macam tadi Soma Ahmad. Masa ustaz, ustaz mana ada contoh yang lain ustaz bagi Ahmad aja kalau perempuan Fatimah. Ya. Yeah? Ha jadi dia singular. Berakhir dengan fathah betul. Aftara yuftiru. Kalau aftara past tense lah. Kalau yuftiru present tense. Mana kalau present tense berakhir dengan domah present tense ya yeah? aftaro past tense berakhir dengan ro ro fathah kalau present tense atau future yuftiru ru ru ro ni cuba tengok ro ni domah itu ajalah beza dia okey ada lain silakan ada siapa lagi nak tanya ya yeah. silakan soalan kak, kak noraini ada soalan ada siapa lagi tu ya yeah. tak ada tak ada orang lain silakan Ya, ramai juga yang ada ni eh. Tapi itulah. Itu, itulah hati, ustaz ya. yang yang, aftaru tadi. Aftaro -oh. Ha, aftaru. -oh. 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 Bila dia jadi amzah tu hilang eh? Amzah hilang lah. Ya, ha, pasal dia digantikan oleh ya tu. Pasal oh, ya, ya. kita tak boleh lah letak aftaru. -oh. Uh, miut dulu miut. Miut miut. Okey. Kita tak boleh kata aftara ya sebab aftara maknanya dia telah ya macam Ahmad tadi kan Ahmad aftara. Jadi kalau dia past tense hamzah tu bukan ana tu bukan. Kalau present tense yang hamzah tu ana. Ya ha. jadi kalau kalau Ahmad aftara kalau present tense yuftiru lah tak boleh lah. Presenten uh, present tense dia uftiru ya tak boleh lah sebab dia jadi saya pula. Ya ha. jadi hamzah di awal tu memang uh, huruf asal. Aftara empat huruf tu, Hamzah di awal tu huruf asal. Tapi huruf asal tu boleh berubah tak? Boleh. Huruf di depan boleh. Belakang tak boleh. Fatara tak boleh berubah. Tapi kalau A, A tu boleh ubah. Ya, dia tu jadi yuftiru tu. Aftara yuftiru. Ya, kalau aftara yuftiru. Bentuk lain contoh. Ajmala yujmilu. Kalau ajmala telah mencantikkan. Ya, kalau akrama telah memuliakan. Yukrimu. Ya, akramallah Allah telah memuliakan ya Nabi Muhammad sebagai seorang rasul Allah telah memuliakan ya ajmala wajahu ya ha. doktor itu telah mencantikkan wajahnya ya ha. dia pergi ke apa kita panggil ya dia dia pergi ke spa ya dia pergi ke klinik apa ni apa kecantikan ya ha. dia buat apa kita panggil carbon treatment contoh cantik muka dia dia ya, dia buat apa ni pigmentation punya apa kita panggil buang jeragat ke apa semua sebagainya kan ya, Itu ajmala dia mencantikkan kalau Allah memuliakan ya Allah telah memuliakan Mekah sebagai tempat ibadah akrama ya mana kalau akrama yukrimu ya dia punya presenten <tuh> semua ya di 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 awal ya okey itu ada lain silakan ada apa Pembuan ada apa ya kak mas ada apa kak mas Silakan. Ya. Yeah. Tuan-tuan yang diam, Ustaz tak tahu ya, tuan-tuan dapat ke tak sebab tuan-tuan tak respon. Ya Ustaz tak tahu. Macam mana kita nak buat pada Kak Masita ya? Macam mana kita macam mana kita nak evaluate ni? Macam mana kita nak tahu sebab orang kita tanya orang tak cakap. Macam mana? Tak <tuh>, usah panggil jelah nama dia orang kalau tak ada. Jelah nama boleh panggil sebab semua ada nama-nama ni ada. Cuma ada nama-nama samaran lah kan. InsyaAllah faham lah tu Ustaz. Kalau dia dah sampai setakat ni, they still uh, joining us. That mean hmm. dia itu into it lah. Okay, Alhamdulillah lah. Kalau kalau di apa kita panggil, ya. Yeah. kalau the situation is like that, Alhamdulillah lah. Ya, yeah? Ha, Ustaz Arab Alhamdulillah. macam tu. Ya, ya. Yeah, yeah. <coughs> okay, kita masuk contoh ayat di bawah. Ya. Yeah. Apa contoh ayat di bawah kita tengok. Ya. Yeah. Jadi kita ada apa kita panggil, ya. Yeah. Ha, kita ambil contoh yang yang boleh kita bagi contoh lah ya. Ha. Okey contoh syaharat tadi ya. Ha. kalau dalam table tu tengok keseluruhan syaharat ni untuk lelaki Ahmad syaharat. Tapi kalau Fatimah di sini cuba tengok ayat ni ya. Ayat yang pada kesa ustaz ni. Ya. Yeah. Ha. Syahara, ya. Yeah. Kita besarkan sikit ke? Ya. Yeah. Okey, lagi besar ni. Syaharat. Ya, yeah, besar sangat pula eh. Yeah. Okey, boleh. Ya, yeah. ha. Lagi besar. Syaharat Fatimatu khabara Maulidi bintiha. Ya, yeah, agak panjang sikit ayat tu, tak apa kita terjemahkan. Syaharat ya, yeah, Syaharat telah mewarwarkan telah menyebarluaskan. Siapa yang telah menyebarluaskan ni? Fatimah. Pasal apa Fatimah? Sebab syaharat perempuan. Cuba tengok kat citah. Ada huruf ta kat belakang. Ta ya. Ha, jadi huruf ta kat belakang tu merujuk kepada makna apa? Makna perempuan yang melakukannya. Syaharat Fatimah tu. Cuba tengok Fatimah tu. Pasal apa tak boleh tanwin kat Abidah? Pasal apa Fatimah tu? Patutnya Fatimah tun kan? Pasal dia kan mu'anas. Patutnya letak tak marbutah ya ada tanwin lah kan Fatimatun. Kat sini salah ke? Kak Bida? Kak Bida, salah ke? Tak salah. Salah ya. Maknanya kena letak tak marbutah, kena letak tanwin lah kan? Saya kata tak salah. Tak salah ya. Sebab apa tak salah? Sebab apa? Tak salah. Sebab apa tak salah? Tak subjek. Mana subjek? Subjek awal ayat. Fatimah ni. Ya second after But the first. dia bukan noun. Dia second okay. Pasal apa? Fatimah bukan noun. Mana? Yeah. Kamar kita yang saya tadi. Kalau dia Kak Marbutah. nama asal second. dia second. Ya ni nama. Nama asal. Nama asal. takkan nama tiruan tu tak? Takkan fake. Bukan nama. Bukan nama. Bukan nama Arab. Kalau Fatimah bukan nama Arab, Nabi tak bagilah anak dia nama Fatimah, perempuan. Pembanjangan, pembanjangan. Jelah sebab Fatimah, dua. tu nama anak Rasulullah. Takkan anak Rasulullah tu bukan Arab. Allahuakbar. Ya okay. dua. Jangan kejap, kejap. usah nak ketawa kejap. Ya kejap. Pergi minta izin. But second now tu apa nak cakap? <laughs> okay, alhamdulillah dah dah boleh ketawa ke dah. Ya. Yeah. Fatimah nama Arab. Ya. Yeah. Soalan dia dengan baik-baik soalan, ya. Yeah. Understanding the question is part of the answer. Pegang benda tu, ya. Yeah. Ustaz boleh dulu lagi itu daripada bahasa Arab. Fahmu soal, understanding the question, ya, yeah. is nafsul jawab, ya, yeah. ataupun nisful jawab is part of the part of the ataupun half of the answer. Jadi understanding the question. Fatimah tu nama Arab. Ya, yeah. Ha, tetapi patutnya letaklah tanwin macam Muhammadun kan Muhammadun kan ada tanwin Muhammadun ada tanwin Aliun ada tanwin ya patutnya kita kata ya macam Musa Musa memang dia bukan nama Arab sebab dia nama Bani Israel dia pula ada alif maksurah kat belakang kan Musa Isa, Najwa kan? tak boleh sebab kita dia kena baca cuma. satu cara saja ustaz macam mana sebab dia kena baca satu cara saja sebab tu tak ada tu sebab boleh. Fatima, Fatima boleh baca dua cara. Fatimah tu, Fatimah tan. Boleh ke? Mana boleh. Tanwin tak boleh. Soalan dia, mengapa tak boleh tanwin? Pasal apa Fatima tak boleh tanwin? Patutnya tanwin. Ya, Pasal dia jadi dua. Dia jadi pelaku. Pembuat. Siapa yang menyebar luaskan? Kan Fatimah. Maknanya Fatimah tu jadi apa tu? Jadi orang yang menyebar luaskan. Maksudnya dia adalah pelakunya, pelaku. Dia dua-dua. Ya, ha. orang yang buat tu. Tapi pasal apa tak boleh bagi tanwin? Tuan-tuan, pasal apa tak boleh bagi tanwin? First name. First name macam mana, puan-puan? Tuan-tuan, ya first name macam mana? Tak silap saya. Apa dia? Haji? dia khabarah dia bukan first name. Pak ni ini belum cerita 3 4 5 ni baru cerita syaharat fatimah je Tonton fokus pada syaharat fatimah. Jangan jangan pergi tempat lain lagi. Pasal apa fatimah tu tak boleh tanwin? Soalan dia. Tonton tak dia tonton dah lupa dah. Itu yang ustaz bimbang tu kadang-kadang tu. Pasal perempuan diam. Ya. Kak Kak Masitah kata tadi, diam tu dia boleh ikut sampai sekarang tu maknanya dia faham. Alhamdulillah. Tapi nampak dia macam tak berapa faham. Itu yang ustaz Yeah. First noun ke? First noun maksudnya apa? Maulidi. Sebab dia maulidi di uh, Tak ada, kaitan. Uh, tak ada tak kaitan. tak ada kaitan. Ataupun dia bukan dia link common noun. Sorry. bukan common noun. Ustaz dah cakap tadi sebab ada dua. Yalah, pasal apa? Pasal apa dia, dia hanya, dia hanya boleh dia dibaca dua cara? Hmm. Pasal apa tak boleh tanwin tu soalan dia? Tak, dia verbal sentence lah. Eh? Tak, tak ada kaitan. Okay. Soalan dia, soalan dia bukan sentence ni. Soalan so, dia, dia ialah. tak normal now lah Ustaz. Okay, betul. Tapi pasal apa dia tak normal? Apa apa reason dia? Macam Musa, dia abnormal pasal dia tu nama bukan Arab. Hmm. Musa tu dia abnormal pasal dia ada alimak maksurah kat belakang. Ya, yeah. itu sebab dia abnormal. Fatimah ni abnormal dia dekat mana? Dekat mana yang dia abnormal tu? Itu soalan dia. Kat mana yang dia abnormal? Dia memang abnormal betul. Ustaz marbutah tu after... ada Ustaz. Apa dia? Tak marbutah ha, betul. Ya tu jawapan dia. Abnormality yeah. tu, abnormality <laughs> to happen because it has got tak marbutah at the end of the word. At the end of the word. Ya. Yeah? Sebab semua nama tak marbutah mana boleh tanwin. Yeah. Tanda betul, lupa betul. Lah. <laughs> Nampak tak ya? Yeah? Ha. Sebab dia ada tak marbutah. Sebab tu tak boleh tanwin. Mana ada nama orang tak marbutah tanwin? Tak ada. Semua nama isteri Nabi. Semua tak boleh tanwin. Khadijah tu. Khadijah. Ya. Ha. Nombor dua. Saudatu. Nombor tiga. Aisyatu. Ya. Nama Kak Mariatun pun tak boleh tanwin. Sebab tak marbutah juga. Ya. Ha. Tapi nak buat macam mana? Sebab ini versi Malaysia. Mariatun. Sebenarnya tak boleh. Mariatu. Tak boleh tuan-tuan. Ya. Ha. Patutnya. ya. Tapi tak apalah sebab nama Malaysia kan ya yeah. tapi kalau nak pergi negara Arab tu memang Arab akan tegur lah. how come your name is uh, how come your name got tanwin dia tanya ya yeah. how come your name mariaton how come your name got tanwin ya yeah. if you are an arabic person dia kata ya yeah. uh, if you stay here in arabic countries you cannot carry any tanwin ya yeah. tak boleh tapi sebab nama melayu boleh lah ya yeah. fatimah yeah. ya never fatimaton tak boleh fatimatu dan dia boleh baca dua cara. Fatimah tu dengan Fatimah. Fatimata, Fatimah tak. Fatimah tak. Ta. Fatimah, ta. Fatimah tu kalau dia jadi subjek. Tapi cuba tengok ayat ni. Subjek ke dia? Dia bukan subjek. Sebab subjek mesti at the beginning of the sentence. At the beginning of the sentence. Whoop. Cuba perempuan tengok. Syaharat mana ada Fatimah kat awal ayat. Ya, yeah. Bila ada syaharat kat depan. Maknanya Fatimah tu bukan subjek ya tapi ya tapi dia bukanlah objek sebab kalau objek ya fatimata hmm. fatimatu pasal apa fatimatu sebab dia bukan objek dia adalah dua dua pelaku pembuat ya orang yang melakukannya apa yang dilakukan oleh fatimah tuan-tuan apa yang dibuat oleh fatimah apa yang dibuat syaharat haram dia telah menyebarluaskan syaharat ya okey ya jadi syaharat tu Syarat tu ialah past tense verb. Fatimah tu tu dia punya dua dia. Dan dua dia macam subjek juga. Kalau subjek at the beginning of the sentence. Kalau dia dua dia datang selepas selepas verb. Kalau nak kalau tengok tengok ayat tu ya macam tadi. Ya, itu yang saya nak tanya ustaz. So, yeah. so Fatimah tu sebab hmm. dia lepas dia lepas verb so dia hmm. jadi dua. Betul. Tapi kalau kalau kita boleh susun Supaya dia nyatang depan Macam dalam bahasa Melayu Fatimah jadi dia subjek Jadi ha? subjek kan? Ya jadi subjek Betul Tapi, Dia jadi subjek Kalau Fatimah letak depan Sebab bahasa Arab ni kita boleh pusing-pusing dia Syaharat Fatimah tu pun boleh Fatimah tu syaharat pun boleh Ayat tak salah Ya cuma bahasa Arab dia selalu Dia buat verbal sentence Ya bahasa Melayu dia semua subjek Fatimah makan, Fatimah menangis, Fatimah menjerit, Fatimah menyebar luahkan, semua Fatimah dulu. Bahasa Arab tak? Fatimah datang kemudian. Boleh tak Fatimah datang awal? Boleh. Ya. Kalau Fatimah datang di awal dia jadi subjek. Kalau Fatimah datang selepas syarat, ya, selepas fiil, selepas apa ni past tense verb, dia jadi apa? Ya, dia jadi dia jadi dua pelaku. Itu jelah beza dia. Ya, bezanya ialah kalau Fatimah duduk depan dia jadi subjek. Maknanya Ayat tu jadi ya dia jadi nominal sentence. Ayat yang mula dengan noun. Kalau Syahrul Fatimah, Fatimah datang selepas verb dia jadi verbal sentence sebab starting with verb verbal sentence. Starting with noun nominal sentence. Dua je, tuan-tuan. Ada dua je contoh. Ya, itu soalan Kak Abidah ustaz dah jawab. Okey ya, kita pergi yang ketiga pula. Ada soalan lain kalau ada ustaz jawab. Silakan. Ustaz cuba tukar nama lain sin, Lain Fatimah. Contoh kita kata Maryam, boleh? Syaharat Maryamu. Maryamu, ya. Pasal apa tak boleh tanwin Maryamu? Maryamu, pasal apa tak boleh tanwin? Yang ni perempuan kena tahu sirah baru dapat. Ah ha, ni bukan Arab. Nama Arab. Maryam nama Arab, ya. Baca dua Arab, cara. Mariamu. Bacaan dua cara. Ha baca dua cara. Maryamu dengan Maryama. Maryama, ya. Ha. Jadi itulah cerita dia. Ya? Sebab kita dah jumpa dalam Quran. Sebab kita kan baca Quran. Pembuan kan baca surah Maryam tu. Ya? Surah Maryam tu kita baca dah kan. Jadi Maryam, tak ada Maryam dalam dalam surah Maryam tu tanwin. Tak ada dan dan. Tak pernah. Dia mesti Maryamu. Ya? Maryama mesti. Okey. Ya? Ha, jadi kita ganti dengan Maryamu. Tapi kalau kita ganti dengan apa contoh. Ya. Nama-nama perempuan yang ada tak marbotah. Semua akan jadi Fatimah tu. tu kadi jatuh semua sebab nama perempuan banyak ada tak marbutah. Boleh ya? Okey. Kalau kita ganti dengan najwa sama juga. Syaharat najwa sama juga ya. Tapi najwa lagi pelik sebab najwa dia satu cara je ja. Syaharat najwa, najwa syaharat semua najwa. Ya, najwa satu cara, abnormal satu cara. Fatimah abnormal dua cara. Ya, Maryam abnormal dua cara. Ya, ha. Itulah cerita dia. Ya, jadi mana tak ada kita tak ada ni lah, ya tak ada pilihan sebab dia memang abnormal. Okey, boleh. Kalau boleh lelaki, boleh. lelaki kalau lelaki, ya Muhammadun ada tanwin lah. Muhammadun lelaki. ada tanwin, Aliun ada tanwin. Ya, semua nama-nama macam itu ada tanwin. Pasal dia tak ada tak marbuta. Tapi kalau nama nama orang tu Hamzah, kalau Hamzah Hamzah tu dia abnormal sebab tak marbuta sama ada nama lelaki atau nama perempuan dia tidak boleh ditanwin. Tak boleh. Can never be tanwin. Tak boleh kita tanwinkan dia. Memang tak boleh. Sampai bila-bila pun. Sampai hari kiamat. Sampai masuk syurga besok pun tak boleh tanwin juga. Tetap. ya. Yeah, pasal hukum hakam ni dia berkekalan. Ya, yeah, hukum hakam bahasa Arab, bahasa Quran ni dia kekal. Sebab tu Quran akan terus dibaca di syurga besok. Ya. Yeah. Tapi... <coughs> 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 Tapi bukanlah baca tu untuk pahala tak ada lagi lah. Ha, Akhirat mana ada pahala lagi tuan-tuan. Pahala dunia. Ada soalan lain silakan ya azan ya. Kalau ada soalan silakan. Allahuakbar. Ada apa nak tanya? ustaz, jadi ya. yang kamar butah tu dia sama ke dengan alim maksurah dia punya uh, kaitan dia hukum dia. Tamar ta butah ni Fatimah ni okay dengan apa? Alim maksurah. Alimak surah lagi pelik Sebab dia abnormal satu Kek. cara Oh satu cara Fatimah okay, berapa okay, cara? Tak. Dua Dua cara Tapi dia Jadi abnormal Tak sama okay, Sama maksudnya. abnormal Okay dia abnormal so, Ya yeah. yeah. Tak o, kalau dia nama normal, Zainab satu, satu cara satu dua cara Ya yeah, soalan? Kalau nama Zainab ha, Zainab tu ada khilaf. Ya yeah? ha. Ada yang kata Zainab boleh tanwin, ada kata tak boleh, ya. Ha, tapi macam tadilah kalau kita tanwin pun tak salah lah sebab dia bukan tak marbutah, dia bukan nama bukan Arab, ya. Ha, Zainabun. Ya sebahagian ulama kata boleh Zainabun. Boleh Zainabun. Ya Maryam tak boleh pasal dia bukan nama Arab. Zainab boleh, ya. Ha. Ada yang kata tak boleh, memang ada sebab nama-nama ni ada khilaf, lah, tuan-tuan. Dia macam hukum fiqah juga. Ya, ada lain silakan. Saudara ada apa? Sambil-sambil tunggu azan ni perempuan. Ya. Yeah. Jadi perempuan yang belum ada kamus, sila belilah kamus tu ya. Yeah. Beli-beli-beli online saja. Ya, yeah. harga pun RM10 je tuan-tuan, ya. Yeah. Malu dengan malaikat tuan-tuan. Nanti malaikat tanya, "Pasal apa tak ada buku ni?" Ya. Yeah. Mahal harga RM10 takkan tuan-tuan. Kita boleh tuan-tuan boleh beli 100 buku ni. Ya, yeah. letak dalam kereta, letak dalam ya yeah, ha ni. Ustaz. Ya, yeah, ustaz telah apa? kan dia. Senang, ya. Yeah. Ha, buat dalam bentuk apa ni apa kita panggil ya comb binding ya comb binding senang nak buka-buka sebab yang tu asalnya kecil bila kecil tu payahlah ya tu cerita dia okey ada apa soalan silakan ada sikit-sikit lagi ya kita jawab ya sebelum kita habiskan ayat ni sambil tunggu azan ada soalan ya kehadiran not bad tuan-tuan 21 orang okeylah ya? ya dalam bulan Ramadan ni ya kalau bulan tak Ramadan ada 30 lebih okeylah ya mana tak ramailah yang apa kita panggil ya yang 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 ambil excuse ya untuk uh, bercuti ke apa tak ramai mungkin adalah yang tak ada kan sebab pergi umrah ke apa tak apalah. La ilaha illallah wa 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 taala. Okey kita habiskan ayat ni eh ya? syaharat ya past tense verb Ya, sebab apa ada tak maftuhah kat belakang pasal yang buatnya Fatimah. Fatimah siapa? Fatimah pelakunya. Pasal apa Fatimah tak boleh tanwin sebab dia abnormal noun. Pasal apa dia abnormal? Pasal ada tak marbutah kat belakang. Apa lagi tuan-tuan? Ya, semua aspek ustaz dah jawab detail tuan-tuan. Ya. Kalau tuan-tuan ada soalan boleh tanya. Kalau tak maknanya dah memadai dah apa yang ustaz cerita tu, ya. Khabaro, khabaro, ya. Ada berdebatan khabar. Fatimah telah menyebarluaskan, telah mewar-warkan khabar. Khabar mana apa? Berita. Ya, khabar tu berita. Ini eh, berita apa? Berita maulid. Maulid Maulid apa biasa kita dengar? Maulid Nabi. Maulid tu apa maulid? Maulid mana kelahiran. Keputeraan. Ya, bintiha. Binti. Binti apa binti? Anak perempuan. Ya, kalau bin, anak lelaki. Ya, bintiha. Pasal apa ha kat belakang? Sebab dia merujuk kepada Fatimah tu. Syaharat telah mengisytiharkan Fatimah khabar berita ya tentang kelahiran anak perempuannya. Nya tu siapa? Nya tu Fatimah. Bila nya tu Fatimah, hak alif lah. Itulah cerita dia perempuan. Ya, ha, okey ya. Ada soalan? Silakan. Ada apa nak tanya? Kak Zainab apa tak nak tanya? Ayat ni. Baris mana yang tak faham? Tak nak tanya, tak nak tanya ustaz tanya soalan. Pasal tak apa tak. Maulidi tu? Maulidi tu kenapa? Maulidi. Pasal dia second noun. Dia second noun dah. Khabaro first noun, Maulidi second noun. Ya, yeah? pasal dia compound. Tonton jangan tengok. Ustaz Fatimah first noun. Tapi tak ada kaitan. Fatimah tu dua. Dia pelaku. Bila dia pelaku dia tak masuk kategori uh, compound noun tu. Compound noun ni uh, dia jadi objek compound noun ya yeah. ha dia datang selepas preposition to compound noun ya yeah. jadi compound noun tu ialah khabaro dengan maulidi dua tu khabaro maulidi ya yeah. ha maulidi jadi oleh kerana uh, maulidi tu second noun sebab tu kena baca baris bawah maknanya maulidi tu apa ya yeah. maulidi tu adalah second noun dan dia adalah normal noun kalau dia abnormal mana boleh baris bawah betul tak kak abidah ya yeah. Kalau dia bukan normal dia abnormal, boleh bari bawah tak? Boleh. Mana boleh bari bawah tuan-tuan? Yang boleh bari bawah hanya normal noun saja. Ya, yang boleh bari bawah hanya normal noun sebab maulidi itu normal noun. Okey, ya. Khabaro pasal apa baca dengan fathah? Kak Masita, khabaro pasal apa baca fathah? Pasal apa tak baca khabaru, khabari pasal apa? Apa apa dia punya sebab dia? Apa sebab dia, Kak Masita? Cuba dengar ayat bahasa Melayu dia. Fatimah telah menyebar luaskan berita. Berita tu jadi apa? Bukan first noun ke? Dia memang first noun. Tapi soalannya pasal apa dia Fatahah? Objek. Ah ha, pasal dia objek. Betul, objek. Pasal dia objek lah dia baris Fatahah tu. Dan at the same time, dia adalah first noun. Ya? Yeah? Tapi dia baca khabaroh tu bukan sebab dia first noun. Tak ada kena-mengena first noun tu untuk menyebabkan second noun baris bawah. Tapi first noun tidak menyebabkan dia baris fathah tak? Dia baris fathah pasal bukan sebab dia first noun. Hmm. Baris fathah tu kerana dia objek. Dia objek. Kebetulan dia juga adalah first noun. Bila dia first noun, maulidi baris bawah lah. Ya. Nak nak tambah sedikit kekusutan kita, puan-puan. Khobaro first noun, maulidi second noun. Maulidi at the same time adalah first noun juga Kepada binti Tengok binti Sebab binti tu baris bawah Kita tengok Perempuan kalau nampak baris bawah je Tak ada preposition hmm, Memang dia second noun dah tu Dah boleh agak dah Okey, boleh Maulidi second noun kepada khabaroh Binti second noun kepada maulidi Susah Susah ke saya saya tak faham macam mana khabar maulidi tu boleh jadi compound noun. Jadilah khabar tentang kelahiran. Kan compound? Khabar tentang kelahiran. Compound kan? Kalau dia telah mendengar khabar, khabar tu bukan compound. Dia telah mendengar khabar kelahiran. Kan compound tu? Khabar kelahiran. Compound lah. Ya. Compound tu gabungan dua noun. Barulah la compound ya tapi gabungan dua noun tu kena tengok ya kesesuaian dia macam kita kata ya Ahmad telah menceritakan apa ya berita kematian berita kelahiran khabar tu kan makna berita kalau kita terjemahlah ya khabar tu makna khabar kelahiran ya khabar apa ni makna lah? ya Fatimah telah mewar-warkan berita kelahiran berita kelahiran tu kan compound noun compound dapat tak dia compound noun Ajah Syari, okey compound noun? Okey, sayang. InsyaAllah. Nah, jadi bila dia compound noun, maulidi itu second noun lah. Sebab compound noun, dia terdiri daripada dua noun. Noun pertama panggil first noun, noun kedua second noun. Begitu je cerita. Yeah. First noun tak semestinya fathah ya dia punya yang penghabisan tu? Tak mesti. Dia fathah oh. sebab apa Kak Wanayton? Dia fathah sebab apa? Noun, noun. Tak, dia fatahah pasal apa? Dengan soalan, understanding the question is part of the answer. Don't don't forget about that. Objek. Ah dia object. Kamu cerita nak jawab berapa? Jadi kobaro tu dibaca dengan kobaro fatahah kerana apa? Ya yeah. kerana dia objek. Ya yeah. at the same time dia juga first noun. Bila dia first noun tak bolehlah baca dengan dengan apa kita panggil? Ya yeah. dengan tanwin mana boleh first noun baca tanwin? Tak boleh. Ya. Yeah. Okey Ustaz, nak tanya Ustaz. Yeah. Kalau dia bukanlah compound compound uh, ya uh, apa how to say? Kalau dia bukan first noun and second noun what the what would the sentence be? Ada tak lain tak? Syaharat Fatimah Fatimatu khabaron, khabaron tanwin. Uh -huh. Kalau kata kalau kata ayat tu berhenti dekat khabar ya. Uh -huh. Maulidin maulidi ni tak ada ya. Katalah tiga uh -huh. tiga tiga perkataan saja. Shaharat uh -huh. Fatimatu khabaron. Fatimah telah mewar-warkan berita. Khabar ni lah, diceritakan dia. Itu betul lah. Itu kita dah tahu lah memang definitely bukan compound noun kan? Yeah. Sebab dia ada tiga saja. Tapi maksudnya, yeah. katalah kalau ada another word lepas tu but it is still not call compound noun. Ada tak lah? Oh, dia memang compound noun. Ah. Dia akan okay. jadi compound noun. Ya, yeah? okay. kalau dia noun juga dia akan jadi compound noun. Dia tak ada pilihan. Hmm. Ingatkan the the next word would be something different then mungkin, it would be mungkin, mungkin boleh it. contoh kan? kita kata contoh ya ustaz kata ya Fatimah telah mewar-warkan berita ya berita berita umum hmm. tapi mesti orang tanya berita apa orang bertanya aa uh. mesti orang tanya kan berita apa berita kematian berita kelahiran berita gembira berita dia dia mesti ada cerita di sebalik berita tu ya ya okey kita stop kat situ Hmm. Sebab itulah ada second noun tu. Sebab tu dia compound. Ya Ala. Uh, um, Ustaz nak tanya <coughs> khabar ni. Hmm. Bila kita tengok macam a uh, fi'il madi. <coughs> macam beritahu kan, macam telah memberitahu. Sebab bukan. dia bari atas. Telah ah, memberitahu bukan, bukan khabar. Yang tu kena tengok kamus. Khabar bukan. Ah, uh, ini saya tengok kamus lah ni. Saya tengok kamus. Okay. Dia kata memberitahu. Hmm. jadi dia punya muda, yah yah buru. Yah Ah, yah, yah buru eh baru kecil sangat eh. Yah buru ke baru okey and then khub Itu dia punya masdar lah. Okey. itu dia cakap tu memberitahu. Dia kata macam PN lah ni, ni, ni. Macam verb. Tapi dia bukan verb. Mana boleh sebab verb dah ada depan syarat. Nak letak mana dua verb dalam satu sentence. Jadi bila syaharat. dah ada syaharat di depan, dah ada verb, past tense verb, dia tak akan ada satu lagi past tense verb di belakang melainkan ada wow. Ha, itulah dekat dekat dictionary dia kata macam verb. Khabaru hmm. baula berita. Jamak dia ukhbarun. Kalau ustaz ustaz akan komen lah. ya. Kat sini ha, tak memang tak. muka memang, 93. Ah ha, ya, jadi ya, ha. ustaz ustaz faham ya. Hmm. Ha, itu itu yang kadang-kadang dia tak cukup baca kamus saja dia memang kena ada bimbingan ustaz penceramah dia kena ada bimbingan baru dia dapat ustaz boleh cerita detail tu tapi not not this time lah sebab dia dah dia kita dah lebih masa ni ya ha, sebab tak semai asal lagi jadi senang cerita khabaro memang bentuk macam verb tapi dia bukan verb sebenarnya verb yang lebih tepat ialah akhbara akhbara kalau verb bukan khabaro ya khabaro tu dia apa ni macam macam verb tapi dia bukan dia dia bukan verb yang popular kita belum masuk lagi sebab kita kebanyakannya baru cerita tentang normal noun, abnormal kan. Popular verb, apa ni apa ni kita kata. Ya? Yeah? Unpopular ustaz belum masuk lagi. Itu panjang cerita lagi. Tapi tak apa. Ya? Yeah? Baguslah soalan dari tu. Ya? Yeah? Khobaro bukan verb. Khobaro adalah noun. Ya? Yeah? Dia adalah noun. Sebab apa? Ya? Yeah? Sebab verbnya dah ada dalam ayat tu syaharat. Itu je lah soalan dia. Okey ustaz habiskan ya. Yeah? Khobaro berita maulidi, kelahiran bintiha, jadi maknanya ada tiga noun duduk dekat-dekat bila ada tiga noun khobaroh noun, first noun maulidi, second noun, bintiha pun noun juga, jadi bintiha tak boleh jadi third noun, sebab compound noun dia tak ada tiga, compound noun dua je jadi bila compound noun tu dua binti tu baris bawah maknanya binti tu dia second noun kepada maulidi, pasal apa maulidi baca dengan baris bawah pasal dia second noun kepada khabaro. Tonton yang ni memang tonton kena tak bolehlah. Tonton ni cerdik sikit, tonton. Sorry, tonton, tak ada cara. Macam mana ni ustaz? Ni ya, kejap dia first noun, kejap dia second noun tak? Ya, khabaro sentiasa first noun kat situ. Maulidi yang jadi second noun. At the same time, Maulidi juga adalah first noun. Tonton, tonton faham tak? Macam mana tuan faham tak? Maulidi tu dia ada dua fungsi. Uh, tuan -tuan? Faham faham saya. Okey, okey lega, ya. Yeah. Ha. Jadi maulidi dia memang bari bawah lah pasal dia second noun. Bila dia jadi first noun, dia tak berubah, tetap maulidi juga. Yang berubah ialah binti. Hmm. Binti yang berubah. Sebab binti tu second noun, second noun memang bari bawah. Selesai lah tuan-tuan, itulah jawapan dia. Fatimah telah mewar-warkan, telah menyebarluaskan berita tentang kelahiran anak perempuannya ya berita kelahiran satu compound noun ya kelahiran anak perempuannya second compound noun ada dua compound noun kat situ okey ada soalan last soalan silakan sebelum kita tamat ada apa tuan-tuan Kak Mascitah ada apa ya Saya ada nak tanya tapi bukanlah yang kita belajar ni ustaz boleh ke ha, boleh kalau yang ustaz <laughs> boleh jawab saya jawablah. Sebab apa tadi saya tengah buat something lah saya ada terjumpa ayat ni 152 al al-Araf Hmm. Dia kata, tetapi janganlah kamu berdua dekati pohon yang satu ini. Saya cari pohon tu tak. Pohon apa? Ustaz ada tahu tak? Pohon tu tak ada nama. Apa apa ni? Apa kita panggil? Uh, iblis yang bagi nama. Ya, yeah. pohon tu lah pohon khuldi Oh, tu saya cari apa pohon yang dicakap. Surah apa tadi sekali lagi? Surah apa? Al-Araf. Al-Araf. Ayat, ayat, 19. Okay. Surah 7 kejap. Surah 7 ayat 19. Uh -huh. ya, ya. Aha. Ad Wahai Adam tinggallah engkau bersama istrimu dalam syurga dan makanlah apa saja yang kamu berdua sukai. Melainkan jangan berdua dekati pohon yang satu ini. Ya, betul lah pohon tu. Pohon oh, tu. kenapa kenapa pohon tu, Ustaz? Allah dah bagi tahu jangan makan buah tu sebagai satu lah Oh. Okey okey. Allah nak bagi tahu apa ni? Manusia ni senang dikacau oleh iblis. Kalau Adam yang duduk dalam syurga pun kena kacau, ini kan pula kita yang duduk di luar syurga. Itulah cerita dia. Ayat 18 hmm. ya. Ha. Jadi ayat 19, ya, 19. wala ya. Apa ni? Adam dan isteri, janganlah kau dekati hazihi syajarah pokok ini. Pokok tu pun sebatang pokok tu. Macam mana Kak macam tak tahu pokok tu sebatang? Sebab ada takmar marbutah kat belakang dia. Asha Jarota. Asha Jarota. Oh ya, yeah, ya. Yeah. Yeah? Dia singular, feminine dan dia adalah dan dia juga adalah ya, yeah? dia adalah objek. Sebab tu baca Asha Jarota. Mm. Okey, ya. Yeah. Ha, perempuan memang apply benda yang sama je. Perempuan bayang kalau perempuan buat macam ustaz cakap ni. Jumpa ini past tense verb, ini present tense verb, ini noun, ya, yeah? ini subjek, ini abnormal, ini normal dan sebagainya. Tuan-tuan, akan cerdik Quran ni tuan-tuan ya ha. ustaz buat benda yang sama tuan-tuan cuma cuma ustaz dah mula lama lah. ya ustaz dah mula daripada umur 18 19 tahun jadi lama dah ya pasal ustaz dah mula lama ya ha. jadi harfiah ni ustaz dah mula daripada ustaz remaja jadi bila remaja dia sebab dah lama ya Bukanlah cerdik sangat tapi sebab kita ulang ya cuba bayangkan daripada daripada umur mana sebelum 20 tahun ustaz dah mula sampai umur 50 lebih mana dah berapa tahun dah 30 lebih tahun kita mula. Tapi macam tadi lah. Ya. Itulah cerita dia. Ya. Memang lama-lama kita akan jadi sebab Quran tu 30 juzuk dia tak tambah Ya. Dia ulang ayat yang sama. Ulang. Ya. Dia subjek. Kalau di awal ayat, subjek. Kalau datang selepas verb, dia apa kita, dua. Ya. Kalau dia baris fathah mungkin dia adalah apa ni apa kita panggil objek ya kadang-kadang dia jadi apa ni adverb ya sebab-sebab tertentu macam itulah cerita dia Okeylah tuan-tuan dan ya. Yeah, itulah yang boleh Ustaz kongsi pada hari ini uh, Boleh usah, satu soalan last Ya, yeah, ringkas ya yeah? Silakan okay. Ini uh, ayat yang Hj. Masyidah sebut tadi Jannah tu hmm. Jannah uh, It means garden kan Ustaz? Secara so, umum dia taman lah So kalau kita baca Quran macam ni Macam mana uh, How do we know whether it refers to normal garden Ataupun syurga? Tengok konteks lah. Tengok konteks lah. Kalau cerita macam Nabi Adam dan dan isterinya tu konteks syurga. Sebab mereka dicipta dalam syurga. Tapi kalau cerita apa kita panggil soal apa ni Ashabu Kahfi ya, yeah, yang datang selepas tu cerita dua adik-beradik yang ada kebun nah itu memang kebun di dunia. Bukan kebun di syurga. Tengok konteks. Hmm. Ya. Yeah. Tengok konteks. Ya. Yeah. Okey, sahaja -ca -ca yeah. tadi nama pohon ke atau itu po maksud pokok? Pokok, sajarah, pokok secara umum. Oh, okey okey. Boleh ya? Okey. Kak Majikan cakap apa-apa sebelum tamat? Ah, tak ada apa Terima kasih banyak ustaz dan jemaah semua. insyaAllah Insya-Allah kita jumpa minggu depan ya. Insya-Allah. Ya, okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih. Assalamualaikum. Sama ya. Terima kasih ustaz. Ya, sama.